nak ke kiri. Ya Allah, so kita di rumah owner motor. Dia ready nak beli. Senyum. Cik, suka-suka mana satu ni? Mana satu motor kau beli ni? Mana satu kau beli ni? Tengah malam bang. Datang rumah orang nak beli motor. Orang buat hal lah bang. Owner lama, owner baru. Dato' Fahmi dengan Rudy. Dato' boleh laju di Semenanjung. Okay. Thanks, Kak. Kena, buka api, buat motor. Dia punya support system lain lah, eh? Let's go, let's go. Hahaha.